Jangan lupa subscribe, tekan lonceng dan share. Kena berlaku sakit ke macam mana ni? Berlaku sakit. Oh, lagu dramatik sikit. So dia dah check in hari ni. Alamak. Hari-hari tak apa makan sedap ni. Masuk. Tak, you nak beranak ke pergi holiday? Beg banyak kan? Holiday. Dia habis nak punggah kat rumah. Itu pun kita tahan dah. Jangan. Sebenarnya tak buat 5 bag. Ha. Okay. Makan dulu. Okay, tengok makanan dia. Dan cakap makanan kat Andura ni sedap. Bila cantik. Macam birthday party je ni. Ada balon-balon. Meraihkan baby. Visitor tak boleh datang eh? Visitor boleh. Boleh. Ha, 10 pagi sampai 10 malam. Oh, okeylah. Sekejap lagi dia boleh datang lah. Oh, okey. Uh-huh. Sebab dia nak pegang baby perut dulu sebelum keluar. Okey. So, thank you kepada apa ni? Skip Hop. So, dia bagi bag ni senang nak bawa lah. Thank you bag ni dengan bag satu lagi mana? Yang ni besar sikit kan. Dia ada tulis mommy bag. Yeah. Mommy bag. Cantik. Muat barang-barang. Ngam-ngam. Mommy bag tu, daddy bag tak ada pula. Daddy bag tak ada. So, you ready? Ready. Cakap celebrate birthday tengok kan. So, view dia cantik lah kan. Doktor berjalan ya kat Shell. Wah. Pelakon tu. Dia boleh relax lagi. Kau tengok. Tak ada lah, tak sakit lagi. Sekarang pukul 7. Tujuh petang. Setiap jam you akan update lah tengok. Tapi kat sini makanan dia mantap eh. Roti, ayam, mushroom soup, buah, kuih, orange, fresh. Ada TV semua, ada Netflix. Ish, untunglah kalau macam tu. Cantik. Toilet dia pun cantik kan. Alright, jom. Okay. Buat apa tu? So, I dapat bag from Andorra. Okay. So, dia ada bagi lotion, body wash, intimate wash, towel. So, tak payah nak bawa kan? Ada sikat. Wah, macam di hotel lah. Tak payah nak bawa. Tak payah bawa dah. So, bila dia makanan pun sedap. Ada peti ais, ada TV. Selesa sangat-sangat. Ada sofa, ada kursi ni. Bilik penuh ada dapat ni pun lah. Syukur alhamdulillah dah. Asalkan selamat je. Mana-mana pun ada kat situ. Ada buku majalah semua. Sangat-sangat selesa. So, saya nak basuh tangan dulu. Okay. Cantik bilik dia. Saya ada balon lagi. Andorra nampak tu. Bagus kan? So, macam mana perasaan dia? Perasaan nervous lah. Tapi saya buat-buat dah tak nervous. Okay, gang. Makan dulu eh. Dia makan dah sayang, makan tak nak. Tak boleh cakap dah. Nervous. Pucat nampak. Ini betul-betul bukan cobaan ni. Ini bukan berlakon eh. Testing eh. Manja. Ini bukan berlakon eh. Bismillahirrahmanirrahim. Kena nervous ke apa ni? Nervous habis. Sangat nervous.
Macam mana ni? Sejuk tangan-tangan ni. Gigi-gigir ni. Sejukkan tangan dia kan. Adik. Cuma dengan monitor jantung baby tu. You relax baby. You memang powerful wonder girl. Okay. I relax. Chill. Buat macam pergi holiday je. You rasa macam duduk rumah, macam main dengan combi, Sabaria, tipah macam tu je. Relax, lawak banyak-banyak. Mesti steady. Ni kena ikut Dr. Lily tu cakap. Relax. Relax je. Otak kena set tak sakit. Tak ada apa pun. Small matter. Jun. You orang tengok ramai ni. Apa tu? You tengah buat apa? YouTube you. You kan YouTube ada? Haa. So sekarang ni pukul 9. Kat almost 9 doktor masuk air. Masuk air, lepas ni baru masuk tocin untuk nak induce lah. Masuk air, lepas tu ada ubat lah nanti. So lepas tu kena Mona kena tidur. Mungkin 2-3 jam macam tu kot. Epidural. Epidural. Lepas tu? Lepas tu 3 jam kot tidur. Lepas tu doktor akan masuk midnight nanti kot. Berapa anak? Air ketubah dah pecah dah. Air ketubah dah pecah? Okay. So aku melepak ke sini lah. Doktor suruh masuk bilik tapi tak apalah. Aku stay dengan Mona kat dalam bilik ni. Tunggu dia tidur. Tapi dia kena tidur. Doktor tak nak bagi aku sembang dengan dia. Sekarang ni je boleh. Right? Mantap. Saya makan kurma, kismis, buah zaitun semua ada lah. Ha? Minum. Tangga sebelah ada wayar. Sekejap. So sekarang? Sekarang kita menunggu. Menunggu? Menunggu. Tadi dah masukkan epidural. So air ketua dah pecah. Tapi sakit tak? Sikit lah. Yang paling sebenarnya yang paling cik tak tahan yang spray tu. Spray sejuk tu. Spray apa? Lagi kebas kan? Ke apa tadi? Tak sejuk lah. Okay. Sempat bergambar kan? Sempat dengan doktor. Doktor. Sempat bergambar. Ha? Sempat bergambar kata. Sempat bergambar. Doktor yang cuci epidural dekat air. Dia panggil apa doktor? Epidural injection. Epidural injection. No, the doctor punya term. Itu half body anesthesia. Half body anesthesia. Saya Doktor Asila, Pagabius Hospital Andorra. Okay, thank you doktor. Doktor buat tak sakit. Tadi saya tengok dah macam ni dalam filem. Memang steady. Steady. Okay. InsyaAllah selamat abang. Thank you, doktor. Selamat. Senang. Selamat. Okay. Bapak melahirkan baby yang lelaki perempuan. Lelaki. Baby boy. Okay. Thank you, doktor. Okay. Apa-apa? Beritahu misi. Kau apa dah? Sekarang pukul 1. Lagi 8 minit pukul 1. Contraction tengah naik turun. Okay, tunggu lagi kita tunggu. Hello doktor. Okay, jom.
jantung dia kena kecil kan. Lepas tu yang kita bagi oksigen tu semua tu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jana? Shaking. Efek-efek sebab efek ubat tu kan. One eternity later. Alright, kita nak keluar dah hari ni. Okay, kita nak keluar dah. So, kita tak bawa anak, kita bawa muffin. So, kita kembang-kembang barang. Ni lagi barang-barang pack semua. Hadiah-hadiah orang semua. So, akak tolong kemaskan. Okay. Terima kasih, kak. So, aku tolong angkat jugalah. Sedap ni, kak. Tak payah peganglah ni. Tak boleh nak ambil video. Tak apa. So, nak cakap kepada semua satu Malaysia mendoakan saya. Dan Alhamdulillah sebab doa anda, saya senang melahirkan. So, thank you so much everyone. So, kita selamat, sihat, baby pun Alhamdulillah. So, thank you everybody. Okay. Jom kita. Muffin pegang eh? Dia pegang. Muffin saya pegang kan? Nak kena pegang baby. Allah. Sekejap geng. Aku nak kena pegang Muffin lah. Nak balik dah. Cepat buat video tu. Dia nak tengok ni ambil gambar daripada sisi. Terima kasih. Terima kasih. Jumpa lagi. Ya. Okay, jumpa lagi. Terima kasih. Terima kasih. Nak ambil gambar ke dekat bunga tu? Gambar kat bunga. Bunga mana? Dekat tempat bawah tu. Boleh tak yang selalu orang ambil gambar? Boleh. Cik Rachel dulu. Nampak dekat situ. Sekejap lagi kita ambil gambar kat situ. So dah bergambar siap semua dah. Thank you Andorra. Andorra Woman at Children Hospital, thank you. Duduk belakang eh? Duduk belakang. Thank you. Ya yeah, geng. Kita on the way balik dah geng eh. Bawa baby apa semua. On the way balik. So semua selesai Alhamdulillah. Thank you kepada semua yang mendoakan. Mendoakan kita semua. So lahirlah baby Merdeka ni. Lepas laungan kemerdekaan dia betul-betul keluar geng.
ke dunia ni. So dia dipanggil Baby Merdeka. So semua sihat, Mona pun sihat, baby pun sihat kat belakang tu. Semua okey eh? Okey. Thank you Andorra Hospital memberi layanan yang sangat-sangat bagus, sangat-sangat baik kat kita orang ni. Korang kalau nak beranak boleh pergi ke Andorra lah. Recommended sangat-sangat. Doktor baik, Doktor Kam, thank you Doktor Kam dan semua doktor dan nurse-nurse yang melayan kami. Makan pun sodap, sodap. Makan sodap geng. Duduk seminggu pun tak apa. Rasa tak nak balik. Rasa tak nak balik. Kita dah nampak rumah. So kita pun dah nak balik lah ni. Apa-apa pun. Welcome home baby. Welcome home. So thank you gang. Thank you yang support eh. Banyak sangat masa buat TikTok tu kat sana. Ya Allah, banyak sangat komen sampai beribu-ribu view. Beribu-ribu komen. Tak sempat nak baca. Yang mana tak sempat kami baca dan balas. Baca-baca lah, tak sempat balas. Yang terlepas pandang komen tu, I'm so sorry. Termaaf banyak sangat. Lepas tu tak sempat nak reply-reply one by one. So kita reply kat sini lah. Thank you so much atas doa-doa kalian, atas gift-gift, hadiah-hadiah yang dibagi tu. Doakan kesihatan Mona dan juga baby. Okay gang, stay tuned. Waalaikumsalam.